Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Takif ICT. Hari ini kita akan membuat sedikit pembersihan ke atas laptop Asus FX505G ini. Penafian. Ini ialah apa yang dipraktikkan. Mungkin ada yang salah atau kurang tepat. Jadi gunakan pertimbangan masing-masing. Cara pembersihan ini mungkin sama dan mungkin berbeza mengikut brand dan model laptop. Pembersihan ini penting untuk memastikan komponen dalaman laptop sentiasa bersih dan bebas dari kekotoran. Kekotoran terutama habuk dan debu ini sekiranya semakin banyak akan mengakibatkan laptop panas dari yang sepatutnya dan akhirnya menjejaskan prestasi dan jangka hayat laptop. Apa yang diamalkan ialah membuat pembersihan ini setiap 6 bulan, sama ada laptop itu kotor atau tidak. Dengan ini kita boleh memastikan kebersihan dalaman laptop ini sentiasa terkawal. Terbalikkan laptop, terdapat 11 skru yang perlu dibuka. Menggunakan prying tool yang sesuai, buka bahagian bawah laptop. Mula membuka pada bahagian tepi. Angkat dengan berhati-hati bahagian bawah laptop. Bahagian dalaman laptop sekarang dapat dilihat. Langkah pertama sebelum memulakan pembersihan, buka wayar penyambung bateri untuk memutuskan bekalan kuasa kepada perkakasan dalaman laptop. Menggunakan blower, tiup angin pada bahagian-bahagian dalam laptop. Ini untuk mengeluarkan sebarang kekotoran besar dan ringan. Berikan perhatian kepada kipas, laluan keluar masuk angin, bahagian sisi laptop dan port I/O. Menggunakan berus kecil atau yang bersesuaian, bersihkan bahagian yang boleh dicapai menggunakan berus tersebut. Jangan tekan atau gosok dengan kuat. Mungkin boleh merosakkan komponen-komponen yang ada. Setelah selesai, gunakan blower semula untuk membersihkan bahagian-bahagian yang tidak boleh dicapai dengan berus tadi. Blower ini juga untuk mengeluarkan sisa-sisa habuk dan debu selepas proses memberus. Setelah selesai, periksa semula mana-mana bahagian yang memerlukan pembersihan lagi dan ulang proses tadi. Sekiranya telah berpuas hati, sambung semula penyambung bateri kepada motherboard. Tutup semula bahagian bawah laptop. Skru-skru tidak perlu dipasang lagi. Hidupkan laptop dan setelah memastikan laptop beroperasi dengan baik, shutdown dan ketatkan semua skru bahagian bawah laptop.
Bersihkan skrin menggunakan kain lembut. Bersihkan keyboard sama ada menggunakan berus atau kain lembut. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.